Eh, ni pasal apa yang muram sangat ni pasal apa? Saya sedih lah. Tahu lah sedih pasal apa? Sebab saya train satu budak. Go-kart tau, tu kereta kecil. Dia sudah Asia champion tau. Sudah Asia champion? Hmm. Siapa nama dia? Amir Aris. You training dia? Hmm. Eh, pergilah. Ha, basikal pun tak tahu nak training orang. Habis dia mau buat apa lagi? Sudah Asia champion, sudahlah. Eh, dia bila Asia champion, saya tolong dia. Sekarang dia nak pergi Europe. Saya tak ada cukup uang. Saya mah cari lama bantu cepat-cepat penaja rumah lah. Apalah susah sangat. Eh, ini Malaysia tau. Ha? Orang Malaysia semua prihatin, semua murah hati. Lagipun dia kan tak Malaysia. Bagi account number. Sekarang. Ha. Ah, tengok sini. Eh, terima kasih, Kak. Sedih-sedih pun makan, Abi. Siapalah.